Selamat pagi, salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, bantuan keluarga Malaysia B40. PKM, ini adalah tarik untuk rayuan kepada pemohon yang gagal. Tempoh rayuan bagi permohonan BKM ataupun bantuan keluarga Malaysia akan dibuka mulai 2 Mei selama sebulan bagi membantu mereka yang tidak lulus dalam permohonan sebelum ini. Menteri Kewangan Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, kerajaan sedar bahawa mungkin ada rakyat yang layak menerima BKM tetapi masih ada yang belum didaftarkan dalam pangkalan data kerajaan. Pemohon boleh mengemukakan rayuan beserta dokumen yang berkaitan untuk disemak semula oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri ataupun LHDNM. Proses rayuan ini juga bagi memastikan bantuan dapat disampaikan kepada mereka yang benar-benar memerlukan. Beliau juga berkata, permohonan rayuan boleh dibuat melalui dua kaedah, sama ada secara dalam talian melalui portal rasmi BKM LHDNM 2022 ataupun penghantaran borang rayuan BKM 2022 secara manual. Penghantaran borang rayuan secara manual boleh diserahkan mulai 9 Mei ke cawangan ataupun pejabat satelit, pusat khidmat hasil ataupun pusat transformasi bandar UTC LHDNM yang berhampiran. Setelah pangkalan data BKM dikemas kini, pembayaran rayuan BKM kepada pemohon yang lulus akan disalurkan pada bayaran fasa ketiga dan fasa keempat dijadwalkan pada September dan Disember. Tengku Zafrul juga berkata kerajaan telah mengemaskini data golongan B40 yang layak untuk menerima BKM dan setakat ini hampir 2.0 bilion ringgit Malaysia bantuan fasa pertama BKM telah disalurkan kepada hampir 9 juta penerima B40.